Nak kena kepit, nak kena hold onto something. Betai ke? Siapa ada? Aku letak ni, ketak. Siga bergula. Miga bergula. Kau apa sekarang ni? 646. Aku tak sidai lah. Aku tak kari lah. Aku 646 buah kondor pergi Gombak tu. Gombak apa? Aku pergi Ampang. Nak kena gather dekat Ampang. So, siapa yang daripada Gombak tu lah. Hush. Ni nak kena... jumpa dua rider ataupun tiga rider kot. Jumpa dekat Ulu Kelang, Betoran dan Ulu Kelang 2 yang dekat dengan MACD tu. Gather yang tiga orang. And then kita akan jumpa dekat R&R Beranang. Jumpalah kat itu dengan Mat Ran apa, atau siapa lagi lah, aku lupa dah. Tapi banyak lah member-member FZ kan yang join. Sekejap aku tengok balik. Zafirin, Atib, Adam, Mat Ran, Safwan, aku, Zaidan, Faris, Shazon, Afaiza, MX, Awi. Member FZ. Banyak FZ lah. FZ banyak lah. Okay, jom kita pergi one way ke Veteranas Hulu Kelang. Nak kena sampai dekat Arena Beranang tu dalam pukul 8. InsyaAllah sampai awal lah. Kalau lock throttle lah. Side mirror sengit pula. Bismillahirrahmanirrahim. Hey guys, kita pergi ngetih dekat Seremban lah hari ni lah. Kita pergi mengetih lah. Lupa nak intro. Okay, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel, Race Vlog Channel. Kepada siapa yang baru subscribe, aku ucapkan terima kasih. Dan kepada siapa yang dah lama subscribe, aku ucapkan happy watching lah. Okay, let's go. Kita pergi menghantar roda apa je. Kita nak pergi titik ngetih. Okay, menembang, mencantai-cantai dengan member-member kan. Motor vlogger lain. Okay, jom, let's go. One eternity later. Okay geng, dah sampai dekat Petronas ya. Ni Medi, kau nampak ni. Ni Petronas yang kena tunggu lah. Geng-geng daripada Gombak tu. Gombak ke KL ke. Siapa ni? Syazwan. Syazwan, okay. Wah, Awi tak ada rasa ni. Dia kata macam dia suruh pergi ke Beranang terus. Satu lagi siapa lagi Lupalah siapa satu lagi. Dia kerja. Itulah. Sebenarnya ada seorang lagi ke tak ada lah? Ke kita dua je gerak. Kau boleh KL kan? Ada tiga orang lah. Ya, jom gerak. Gerak terus. Awi dia kata ada kerja. RV RNR Beranang. Kiri kanan lah. RNR Beranang. Beranang. Kau buka. RNR Beranang South 36 kilo. 45 kilo. Okay, boleh lah. Bawa slow je lah. Malah nak bawa laju. Okay, gerak. Okay, kita jumpa dengan Syazwan lah. YouTuber juga. Kita orang ni nak duit pergi ke ni Beranang terus. RNR jom apa lah. Jom kita pergi. Pergi Beranang dulu. Let's go. Saya tak kari lah. Tak kari lah. Saya tak kari lah. Assalamualaikum. Wahai Habibi. Ya, Maulana. Bila aku pakai yang mic yang external tu, yang audio kata tak sedap. Lepas tu aku pakai internal balik. Kalau bawa motor, sedap bawa motor. Kalau kau bawa lagi tak boleh dengar. Soalnya aku akan cakap masa datang motor, masa sampai dekat customer tu. Ni ada tiga motor je. Satu, dua, motor ni paling handsome lah. ni RS. Apa kita tunggu Atep semua. Dia orang akan sampai nanti lah. The next morning. Sana. Masuk sana. Aduh, aku buat super view lah. Aku nak buat linear. Aku silap buat super view. Dua sorang sekarang ni aku rasa dah sampai semua. Tak kari. Tak kari. Yang memang dajah satu lah. Tahu tak? Macam kita. Halo comel. Kita dah gerak lah.
Eh, bagi aku follow ada orang ni. Okay, let's go. Let's go, let's go, let's go. Ya, akulah aku nak follow ke tak? Ha? Eh, comel. Eh, brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ack, now I gotta roll with ice. Cody's brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ack, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cody's brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ack, now I gotta ride or die. Kita ada kat Switzerland eh, New Zealand, Switzerland. Mana boleh? Ha, mana boleh. Ha. Kita ikut lalu jalan tikus. Jalan tikus. Pakai pasport. Kita pakai bypass je. Bypass. Tapi nice lah ini sebab kita ada ramai gila motovlogger ini. So ada apa? Paris pun dia ada naikkan drone dia, memang nice lah. So nanti banyak gila shot akan ambil kat sini for sure. Tunggu, jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe channel kita. Let's go, let's go, let's go. Hari ni saya nak interview brother kita. Janganlah interview aku. Dia hilang semangat pagi ni. Aku hilang semangat ni, tak ada mood. GoPro pun tak pasang. Pasang. Pasang, oh pasang. Ini aku tak pasang. Pasang, tapi macam tak ada benda menarik aku nak report. Nak airway tu kan, aku off. Malah aku. Aku dah tukar ICU. Speed jadi okey. Speed jadi okey. Aku tahu kau tak suka konvoi. Tapi tak suka. Janganlah sampai ceramah bebas ada kan. Sponsor minyak hitam hari ni. Alamak. Lari dulu. Dia berlari. Apa? Oh, aku lapar kan. Aku lapar. Aku pun lapar juga. Ya. Yeah. Ayah dah berdah. Dah berdah tadi. Alah. Kau jangan. Comel lah. Umat ni, yang kawan dengan dia. Dia kaki penipu. Dia seorang yang dah makan. Dah satu lagi. Kau yang dah dalam aku. Salah kau yang tolong beli. Dia makan. Kalau dia bertindak bijak tak beli. Dia. Dia minta janji kau lapan kan. Macam 50 dia minta tolong beli roti. Macam mana? Ele yang minum Milo 2 tin tu bukan aku pula. Mana? Tak ada putih. Tak ada. Kau tunggu. I don't ever slow up. I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fat. Okay gang, dah selesai ber-OOTD kat sini ya. Dengan kau ni, kau kacau lah. Ni main sikit ke lemak kau. Okay dah. Okay, so sekarang kita akan pergi minum dekat ni. Kita akan pergi sana. Kita akan pergi sana. So ni semua dah ni lah. Dah ambil drone semua. Okay Mat, cuba ni promote sikit. Okay, jangan lupa join membership. Let's go. Ada apa-apa yang tertinggal ke? Salam. Seri. Salam. Steady lah. Rekod dulu weh. Aku rekod lah. Tak payah. Aku tak kira tadi. Dah start lah. Dah lapar Zaf.
14 jentera join. Ha? Macam-macam motor lah ada. Ha, RS ada, MT ada, FZ aku ni ada, R Suku, NMAX semualah. Y Suku pun ada. Hey, what the hell? Why you hanging on the roof all by yourself? I have an open invitation, but you tell me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out to the morning light? Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get. So what the hell? What the hell? So what the hell? Pretending that you like somebody else, like you got boys waiting in line to take you home, but tell the truth. Okay, okay. Kedai ni tutup sebenarnya. Tapi kita orang akan cari kedai baru. Ha, tak buka. Plus kedai tak buka sebab nanti kita kena cari kedai baru lah. Ha, kena cari kedai baru. So kena tanya Zaf lah. Zaf nak makan kat mana kan? Kira kita akan ikut Syazwan lah. Nak makan kat mana? Tak apalah, kita ikut je lah. Kita follow lah. Kita follow dari belakang. Okay, let's go. Let's go, let's go, let's go. Oh yeah, sorry. Okay. Lapar eh. Okay, kita akan makan lah. Tak ada, aku ni tinggal kat office. Aduh. So kita akan makan kat kedai ni lah. Dia kedai ni famous sebab biker selalu makan dekat sini. Motor parking sana lah. Lapau, lapau. Ui, berderik eh. Kita makan le. Ramai lah. Ada dalam 12 orang. Meja, meja panjang nak apa? Yang tu boleh. Meja tu boleh lah? Oh. Boleh sama bang? Ya, ha, boleh. Boleh. Ah, sekali 12 orang. 12 ke 13? 13 tak? Ya, ini satu, lepas tu kita gabung. Okey, okey, okey. Okey, dah habis makan. Lepas tu? Lepas tu, turun sampai dengan Petronas tu, bawa haluan tu masing lah. Petronas tu kat mana? Tapi kita tak Petronas lah, kita dekat Petron. Kita stop kat Petron tu, yang ada Mary Brown. Kalau nak refuel. Kalau nak balik, balik lah. Aku ingat aku balik, aku memang tembak lekas dia balik. Tembak lekas? Habis dia kata, oh, kalau kelawang lah. Lepas tu, orang nak lelawang. Amboi, balik nak main lagi. Kalau kelawang, aku pergi ke dia. Habis aku. Ha? Awak ke sini? Jeling nampak? Jeling nampak? Mat. Dah kenyang, Mat. Alhamdulillah. Ah, comelnya. Tak Hello YouTube. Okay, alhamdulillah dah siap makan dan Mak Dran belanja semua. Alhamdulillah, semoga Mak Dran murahkan rezeki tadi berhamat seram rahmatnya. Amin. Allah, motor member dah awak hal. Nampak? Tahu lah kau belanja tadi. Tahu lah kau RM10,000. Aku tak adalah sampai depan mata pun nak lor. Leher tu aku kunjung. Tuhan dah bagi besar pokok lah. Aku besar pokok berat. Nak kena kepit, nak kena hold onto something. Jadi mustahil. Awesome. Ha, betul air. Pergi betul dia. Dia tak nak ayam. RM10,000. Tangan aku penuh lah. Aku pegang. Oh, itu babi tu. Tadi. So dia
Awi ya, Awi yang buat. Dia bypass daripada apa benda dia, aku tak tahu, bypass. So motor boleh hidup, alhamdulillah. So, yang mekanik yang buat motor ni, yang menghidupkan adalah Awi pula. Korang boleh subscribe, korang boleh subscribe dia, alhamdulillah. Ni motor Shazmi kan, yang aku cuba dekat Petronas tu kan. Motor ni lah, aku dekat rumah tadi masa aku dia nak pergi dekat Peranang. So dah settle. So, jom kita gerak. Alhamdulillah, dah settle. So kita akan gerak lah. Dah settle repair motor tadi, bypass semua. So kita gerak lah. Tak tahu gerak ke mana, kita tengok dulu. Okay, alhamdulillah geng, dah tak ada apa-apa tempat nak pergi. So kita orang akan balik terus lah. Okay, aku rasa video aku tak di sini saja. Aku nak buat banyak video ni. Aku nak buat banyak apa tu. Aku nak tengok kan. Okay guys, kalau korang like video, jangan lupa like, share, dan subscribe geng. Jangan lupa tekan butang lonceng untuk dapatkan notifikasi video kalau seterusnya. Okay, aku dah akan korang semua dimurahkan rezeki dan diberi rahmat. Amin. Jalan-jalan. Okay, see you. Bye-bye. Ciao.